Ladies and gentlemen, before we start the talk, in order to avoid any disturbance later, I would like to ask you to turn off your microphone. Before that, I will give a little intro about RINTIS. RINTIS is the abbreviation of Research Innovation Towards Integration and Sustainability, which was initiated by Associate Prof Jama Jamasaitun in 2004 as an annual final year project. Well, exhibition that features the three design departments in the School of the Arts in USA. The departments involved are graphic communication, new media design and technology, and also product design. Rintis is the epilogue of the understudies' venture before graduation, permitting them to feature their creative works for possible commercialization. It likewise fills in as a pathway for students to debut into the industry. Later on, if you have any questions during the talk, do put them in the chat box as our team will collect them for the Q&A section. The Honourable Speaker, Distinguished Guests, Fellow Students, Ladies and Gentlemen, Good Afternoon and Hello. I am Chong Liping, Ping and I will be your moderator for today's topic on Product Design from macground 2002 the process of creating products components and structural systems with wood and wood-based materials wood engineering design applies concept of engineering in the design of systems and products that must carry loads and perform in a safe and serviceable fashion there are two types of wood in a design which are softwood and hardwood Today, we will touch on the beauty of Malaysian wood and design, which is important. Due to the location of Malaysia is in Southeast Asia country, which occupying parts of the Malay Peninsula and the island of Borneo. It's known for its beaches and rainforests that are rich in flora and fauna. With the richness of the forest, we do have valuable wood such as shiga wood, teak wood and rubber wood. Now, moving along to our section, please welcome Mr. Amri bin Mustafa, who will be speaking to us on the beauty of Malaysian wood and design. Before that, I would love to introduce his background as he is one of the industrial training official furniture in the Malaysian Timber Industry Board. He received his training in furniture making at CTC Taiwan in furniture design and making, and also certificate in furniture making and Testing in Fira. Mr. Ramri has numerous experience, especially in woods, such as five years in enforcement division in Timber Base, national expert ASC from 2012 until 2018, with medals along, and being an invited judge for Korean ski competition in 2014. Along with this experience, he will share his knowledge especially he had participated in many projects such as product development, making furniture from the oil palm plant, de developing eight types of furniture with local entrepreneurs, and making one unit modern malay house. without further ado, the floor is now yours, mr. amri. Uh, thank you, mr. moderator. Um, good afternoon and assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, um, terima kasih USM kerana menjemput saya untuk um, membagi berkongsi pengetahuan dan pengalaman tentang kayu ni. So, uh, di sini ada sedikit persembahan daripada saya yang saya dapat kumpulkan untuk kita berkongsi tentang am um, kecantikan kayu ni uh, kecantikan kayu ni boleh nampak eh yes can like okey So, seperti yang Mutuan cakap tadi, saya daripada uh, MTIB Berkembang dengan MTIB selama lebih kurang uh, 25 tahun dan ini saya um, Kawan lantai handasi dan uh, bertimak juga dengan Jabatan Pembangunan Kemahiran Manusia membawa peserta-peserta negara ke pertandingan peringkat dunia yang mana kita uh, setiap 2 tahun kita akan bawa the best of uh, Malaysia punya carpenter untuk ke peringkat dunia yang last sekali dijalankan di Kazan 2019 dan yang akan datang ni coming Oktober di Shanghai 2022 lah. Sebab pandemik sepatutnya 2021 tapi ditunda kepada 2022. So itu sikit lah tentang uh, yang saya tambah daripada moderator tadi. So, kita bercakap pasal kayu ni memang daripada dulu, daripada khazanah kita memang kayu ni memang cantik. Ini adalah salah satu rumah yang uh, menang award eh. Malaysian Award Winner dah 2017 Rumah Tuan Haji Su Di uh, kampung Losong Haji Su Tempat orang beli kerupuk di Terengganu tu So kayu ni dibina uh, Lebih kurang 80 80 tahun yang lepas Dan kalau kita masuk rumah ni Masih lagi kita dapat tengok kesakitan tembakan zaman-zaman Jepun eh Sebab di kawasan tu banyak rumah yang jenis macam ni Tapi dah banyak yang kena bom So yang ini yang tinggal satu dan Museum Terengganu dah ambil pelihara dia lah. So ini semua daripada tropical wood daripada Malaysia kita punya kayu kita sendiri, kayu Malaysia dan juga uh, hasil binaan orang-orang kita sendiri yang kita boleh banggakan dengan teknik-teknik jointing dengan hasil-hasil yang cantik eh. And then ini uh, adalah pavilion kita yang di yang dibuat tahun 2015 di Milan 2015 di Milan yang merangkumi 2047 meter untuk pameran Malaysia di Milan uh, 2015 designer kita ni designer daripada Malaysia dan build up pun daripada Pico Malaysia yang di dibuat di sanalah. So yang ini pun ada menang award di ekosistem di uh, di dunia. And then binaan dia adalah daripada structural timber, daripada glue lamp. Nanti kita akan pergi pasal glue lamp. Sebab saya akan bercerita kayu ni daripada structure sampai kepada sekecil-kecil kayu yang kita akan gunakan lah. Eh. So ini adalah pintu masuk untuk ke um, pavilion tu. Di dalam ni diletakkan pameran-pameran pengusaha-pengusaha Malaysia yang membuat pameran di Milan. Uh, semua pengusaha-pengusaha berkaitan dengan dengan perusahaan wood base lah yang dibuat tu so dia punya basically adalah berbentuk telur eh telur empat biji yang mana telur tu adalah biji benih kepada sustainable timber of Malaysia punya uh, Malaysia punya sustainable timber, sustainable timber lah maknanya kita potong tapi kita tanam balik pokok tu bukannya kita potong kita terus buang saja eh So, ini pintu masuk dia daripada glue laminated timber uh, daripada spesies balau yang dibuat di Milan. Dan ini adalah yang Malaysian Pavilion yang di Dubai. Sepatutnya uh, 2021 tapi baru lepas 20 Januari yang lepas kita buat ni di uh, Dubai. Kita... Uh, MTIB pun menghantar kontingent dan menghantar delegate lah untuk membuat pameran di sana. Pengusaha-pengusaha Malaysia kita untuk membuat show di di Malaysia Pavilion. So kayu ni kalau kita ikutkan dia benda yang natural, benda yang semula jadi. Daripada sekeping kayu kita boleh olahkan untuk menjadi uh, satu art piece yang cantik. Dan di mana kayu sendiri dia kayu ni sendiri kita faham dia ada sifat-sifat dia kalau macam ni daripada sekeping kayu ni kita olahkan dia menjadi satu lukisan yang yang um, berbentuk hidup lah kalau kita tengok yang gambar yang ada bunga ni yang ini adalah kayu cengah yang diukir dalam bentuk 3D so benda ni adalah satu one piece of timber bukan cantuman eh dan yang sebelah lagi adalah kayu merbau yang diukir untuk menjadi satu bentuk panel dan ukiran-ukiran ni bila diletakkan ditambahkan kepada hasil binaan ataupun hasil perabot untuk mendatangkan lagi lebih dia punya innovation lebih dia punya karakter apa ni dia punya daya tarikan kepada bahan kerja kita-kita bahan-bahan yang kita hasilkan tu So ini kayu yang boleh dikatakan yang um, bersaiz besar dan apabila kayu yang kecil kita ubahkan ia menjadi sesuatu yang lebih bernilai dengan bentuk yang cantik, dengan bunga yang cantik. Ini adalah karya agung uh, adi guru kita, Tuan Nur Haizanuddin, tokoh ukiran Malaysia kita hasilkan banyak-banyak ukiran untuk... Um, Produk-produk kayu uh, Di Semenanjung Malaysia Yang banyak menghasilkan Produk-produk uh, Bukan nak kata craft Tapi structural pun dia buat Untuk uh, mimba masjid Untuk uh, singgah sana uh, Singgah sana Yang dipertuan agung eh. Kita ada ukiran-ukiran kita Yang kita letakkan Daripada hasil lukisan Ditransform kepada Uh, kayu tu untuk menambahkan lebih lebih nilai estetik tu sendiri dan kecantikan kayu tu sendiri adalah terletak daripada kayu tu sendiri bukannya daripada segi uh, kemasan yang dibuat ataupun kimia yang ditambah so ini adalah uh, kayu tapi dekat Malaysia ni tak ramai player tak ramai yang bermain dengan um, dengan desain yang macam ni sebab kerjanya memang rumit. Tapi kayu ni kalau yang sebelum ni kita bermain dengan benda yang uh, kayu yang bersaiz besar. Tapi yang ini adalah kayu yang bersaiz kecil-kecil. Kita akan tengok uh, video dia untuk menghasilkan uh, panel yang berbentuk macam ni. So, boleh nampak tak? Yes, can, can. Boleh, boleh nampak. Boleh nampak, eh. Hmm. So, di sini kayu yang digunakan tu uh, bukanlah kayu yang besar. Cuma kayu yang kecil saja, Tapi dapat menghasilkan sesuatu yang uh, menarik So daripada uh, sekecil-kecil kayu tu digabung-gabung untuk mendapatkan menjadi satu panel. Yang paling penting sekarang kat sini ialah warna yang dihasilkan pada panel tu adalah bukan uh, stain eh. Bukannya uh, warna yang kita warnakan kayu tu tetapi ia adalah warna asal tu kayu tu sendiri. Nanti kita akan pergi pasal warna uh, asal kayu ni nanti sebab uh, di sini uh, yang kalau sekiranya kita bermain dengan benda ni uh, yang paling penting adalah passion lah Passion dan juga precise eh ini kayu kecil dan ini pula adalah um, lembaran kayu ataupun veneer kalau dalam bahasa bahasa kayunya dipanggil veneer sebab kayu ni uh, daripada log tu ada yang dibelah ada yang dipil kalau di pil tu macam kita masa kita asah pensel kita tu dia akan keluar bergulung-gulung kan. Ha, so itulah yang dipanggil veneer. So ini untuk menghasilkan bunga yang macam ni. So the original um, original warna kayu tu sendiri yang memainkan peranan eh, untuk menghasilkan bunga. Di mana kayu tu dia tak gunakan chemical tapi dia gunakan cara tradisional dengan cara bakar ke dengan cara uh, panaskan dia untuk dapatkan warna lebih gelap. So ini dia gunakan pasir yang panas eh, untuk menghasilkan um, warna yang lebih gelap lah buat double tone. So, daripada lembaran tu yang di, daripada artwork yang di, yang dilukis, ditransformkan kepada perabot tapi menggunakan uh, lembaran kayu. Lah, And then satu lagi yang um, seni halus daripada kayu ni, kalau tadi kita gunakan kayu kecil, ini kita gunakan uh, lembaran dan satu lagi ni daripada... Um, Warna kayu tu juga sendiri kayu tu uh, tapi dia gunakan sebelah cross section cross section ni kalau ikutkan kayu ni dia ada enam muka muka de, muka muka tepi dan hujung yang hujung sekarang ni yang sebelah hujung yang digunakan untuk menghasilkan um, kotak yang ini Daripada kayu-kayu yang kecil dicantumkan dan untuk menghasilkan pattern. Bila pattern tu yang dibuat kotak-kotak yang cantik dan juga perabot-perabot yang cantik lah daripada hasil yang ini. Daripada cantuman-cantuman dan juga cantuman-cantuman uh, yang sedia ada digabungkan Untuk menjadi satu lembaran dan ditampal kepada uh, book piece kita lah. Untuk menghasilkan uh, hasil yang cantik. Okay. So ini adalah perabot-perabot ataupun hasil kerja yang digabungkan daripada kayu, daripada uh, komiko, daripada maketri and then uh, daripada ukiran untuk menghasilkan uh, hasil kerja yang lebih menarik dan lebih lebih outstanding lah. And then kita boleh sebab kayu ni sendiri pun boleh dibengkokkan. Ada teknik yang baru untuk dibengkokkan dan juga kita boleh gunakan uh, nanti kita akan pergi kepada LVL laminated veneer lumber. So kita akan masuk kepada uh, beauty of timber. Inilah kecantikan kayu. Eh? So kat sini kita boleh tengok berbagai warna yang ada pada kayu tu sendiri. Bukannya warna yang dihasilkan oleh lapisan-lapisan um, uh, chemical tapi adalah Ekstraktif yang ada di dalam kayu tu yang menghasilkan warnanya tersendiri. So kat sini kita bila kita mereka bentuk dengan perabot ni kita mesti faham dan juga uh, masak dengan sifat-sifat kayu ni lah. Eh, kita ada macam mana sifat kayu tu sendiri, macam mana nak proses kayu tu, apa mesin yang digunakan dan material daripada kayu tu sendiri, dia akan keluar benda lain pun ada. Eh, so kita pergi ke timber and timber product. Ni dia, timber and timber product ni daripada forest daripada hutan sama ada daripada plantation ataupun daripada log import eh dia akan pergi kepada satu untuk buat uh, sound timber daripada sound timber ni dia akan pergi kepada sama ada structure ataupun uh, kayu gergaji so daripada kayu gergaji ni dia akan pergi boleh buat um, untuk construction furniture joinery everything lah yang berkaitan dengan uh, sound timber kayu Then untuk uh, sleepers ni, sleepers ni adalah kayu landasan kereta api. Eh, sebab dalam structure ni kita lebih kepada uh, sleepers ataupun um, electrical post ataupun decking untuk kapal. Itu kayu-kayu yang besar lah. Lepas tu kalau sound timber ni dia akan pergi kepada untuk kayu-kayu uh, yang berharga murah dan density tak tinggi dia punya strength tak berapa tu dia akan pergi kepada construction kalau kayu tu memang punya figure yang cantik senang bekerja Propertiesnya bagus dia akan pergi kepada furniture joinery and untuk pengilangan untuk buat-buat uh, pallet kemudian tu untuk uh, macam-macamlah ship building containers untuk buat rumah eh Dan satu lagi veneer untuk veneer log ni biasanya density kayu ni tak berapa tak berapa tinggi sebab uh, Veneer ni dia ada dua. Satu untuk peel dan satu untuk uh, slab. Untuk veneer ni untuk menghasilkan plywood. Eh Untuk menghasilkan plywood nanti kita akan pergi. Uh, so veneer ni dia adalah dalam bentuk peeling. Dia bukan dalam bentuk gegaji. Dalam bentuk peel. Dalam bentuk uh, bulatan dia akan peel. And then dia boleh menghasilkan um, satu panel yang biasa, kebiasaan saiz yang dikeluarkan adalah Uh, 4 kaki kali 8 kaki ataupun 120 time for 2440 mm lah. And then daripada situ juga win, uh, lock ni dia akan buat uh, sama ada composite pergi kepada hardboard, MDF, fiberboard, particle board, eh uh, oriented strand board, semua macam tu lah. So yang itu adalah engine timber yang yang yeah, sustain dah dalam market kita. And then ada lagi yang satu dia akan pergi ke pub. Pub ni yang dan density rendah dia akan pergi kepada untuk buat paper untuk buat kotak eh so dalam ni kita dalam wood ni kita ada aa, macam kita cerita tadi kita ada solid wood veneer chipboard MDF uh, OSB blockboard LVL glue laminated scantling yang baru cross laminated scantling eh so ini adalah spesies-spesies kayu Malaysia yang kita ada heavy hardwood Sebenarnya kita ada banyak lagi tapi yang ini yang 100 species yang yang biasa dekat market lah. Kalau macam ni kita ada balau, balau ni biasanya warna kuning, red balau warna merah, belian ni warna coklat, bitis merah, cengal warna warna coklat, giam pun coklat, kakatun coklat, keranji coklat, malangkan kamera, merbau ni ada dua, satu merah, satu kuning, penaga merah, penyau ialobish uh, resak ni coklat tembusu ni salah satunya kayu keras kayu heavy hardwood yang berwarna putih eh sebab biasanya kalau kayu warna putih ni uh, kebanyakannya orang cakap kayu kayu tu tak kuat tapi tembusu adalah uh, kayu yang paling tinggi density dia eh so ini medium hardwood kita ada 47 species eh 36 species sorry light hardwood kita ada 47 medium hardwood ni kita ada uh, 36 spesies. So kat sini sebenarnya banyak kayu-kayu yang untuk menghasilkan perabot dan juga uh, setengah perabot dan setengah structure lah. Contohnya macam kayu malam. Kayu malam ni kalau dekat uh, luar kebanyakannya dia panggil ebony. Uh, ebony eh. kayu ni warna hitam. Dan juga dia ada stripe warna emas kat situ. Uh, kempas pun banyak untuk buat perabot and then uh, merpauh, mempening yang lain tu ada juga kayu-kayu yang um, dibuat tapi tak banyak untuk perabot lah banyaknya untuk um, Uh, ini construction dan juga benda-benda yang buat benda-benda yang uh, lain lah. So ni dalam layar work. Layar work ni kebiasaannya yang um, banyak digunakan dalam perabot. Yang agrong, apa ni jelutong banyak dalam ukiran, eh durian banyak dalam perabot. Durian ni sebenarnya yang durian yang kita makan tu lah tapi durian hutan lah. Eh bintango banyak dalam buat joinery. Ada um, medang. Medang ni cantik, kayunya pun bau wangi. Melantai, melunak melantai dengan melunak ni uh, lebih kurang dengan dark red meranti dengan light red meranti. Lara ni warna kuning. Kungku ni dia adik beradik dengan merbau tu juga tapi dia lebih lebih kurang density dia dan warna dia lebih kepada coklat. Ketapang ni warna kuning. Mempisang memang banyak-banyak yang gunakan sekarang sebab dia punya warna dia tu krim, krim, warna krim. Eh. And then kita ada nyatuh, nyatuh paling banyak lah untuk digunakan dalam uh, untuk buat decoration untuk buat dekoratif untuk buat perabot eh sebab dia senang bekerja dengan dia. Perupuk ni pun cantik kayunya warna krim putih. Petai ni tak banyak yang gunakan untuk buat perabot tapi banyak dalam uh, buat uh, plywood eh untuk untuk core plywood. So kita ada ramin. Ramin ni antara spesies yang boleh menghasilkan gaharu. So rem ni dia andesitis dia uh, a Malaysia ni dulu banyak yang kita tebang kayu ni tapi sekarang dah kurang spesies dia. So dia kena a uh, under control lah. Nanti kita ada seperti seperti ni bercantik cantik kayu dia, berkilat, uh, dia ada striki juga warna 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 coklat ke uh, hitam. Sesenduk lebih kurang jadutung. Terap ni dia warna orange. Warna dia orange gitu. Dia bukannya warna merah tapi warna orange sikit. Dan kita ada tiga uh, softwood. Softwood kita ni ada tiga damar minyak, podo dan So kalau dulu Malaysia ni uh, damar minyak ni memang top in the world lah. Tapi sekarang pun dah dia under-scientist juga. Sebab kalau nak bejakan softwood dengan uh, hardwood tadi tu. Cuma softwood dia daripada segi cross-section. Dia tak ada pores. Dia tak ada lubang eh. Lubang tapi yang hardwood tadi tu semua ada lubang. So lubang-lubang post tu yang akan menentukan dia punya figure dia cantik tak cantik. Eh? So bila kita main dengan solid wood ni. Kita kena tahu yang dia ni mudah untuk dirawat ataupun tidak. Contohnya kalau kayu kempas, tualang. Ini kalau uh, kita tahu dia ada hardwood dan sapwood set wood je tu yang sebelah luar kayu tu kalau kayu tu um, hardwood dia tak perlu dirawat tapi kiranya kayu tu ada set wood contohnya kita nak buat railway sleepers kayu tu kita kena awet dulu kita kena rawat dia dulu untuk diletakkan kimia dalam tu supaya dia lebih tahan daripada uh, ulat dan juga anak-anailah sebab musuh paling utama kayu ni dua tu aja ulat dan juga anak-anak. Tapi kalau kita rawat dia dengan betul um, dia tak ada masalah. Dia boleh tahan. Okay. And then yang paling penting uh, tiga barang ni lah. Cutting, nailing, planing. Ini kalau kita nak membuat sesuatu projek ataupun sesuatu perabot um, Dekat sini kita akan tengok kalau dia terlampau keras sangat, susah nak cutting pun akan melambatkan kita punya production. Tapi untuk masterpiece tak ada masalah. Dia lagi adalah lebih baik sebab yang perabot boleh bertahan berkurun-kurun. turun temurun adalah kayu-kayu daripada kayu-kayu yang medium dan heavy hardwood. And then dalam kita ni pun kita nak tengok juga quality of kita punya nailing. Sama ada ni dia boleh dia dia ada kimia tak dalam dalam kayu tu sendiri sebab kadang-kadang kayu tu bila dia basah paku kita ataupun skru kita sendiri pun akan berkarat dan juga dia akan mengurangkan sambungan-sambungan uh, yang ada tu and then is untuk untuk planning ni planning ni bukan kita plan untuk pergi jalan tapi planning lah untuk smoothkan kayu tu eh kita sebab dalam kayu ni dia ada uh, Tiga cara pemotongan ya. Satu uh, mata mata piring, mata gergaji piring. yang macam kita buat cross cutting untuk memotong. Buat kayu ni dia, dia dia boleh potong dan juga belah. Bila dia potong dan juga belah, tapi dia tak akan menghasilkan permukaan yang licin. Untuk menghasilkan permukaan yang licin, kita kena plane dia. Kita kena ketam kayu tu supaya dia dapat smooth uh, surface lah. Dan bila semua survey tu baru kita boleh sanding dia, kita guna sandpaper untuk menghasilkan permukaan yang cantik. So lepas plan kita kena shape, kita kena bentukkan kayu tu. Sama ada shaping tu nanti kita akan pergi and then kita uh, buat kerja-kerja boring ataupun penyambungan dan juga quality of finishing. Finishing ni akan akan merangkumi banyak benda lah. Daripada segi um, tekstur kayu tu sendiri untuk kita lihat kelembut uh, kele bukan kelembutan, soften dia punya uh, hasil permukaan tu selepas descending tu sebab dalam uh, kayu ni sendiri yang pos pada kayu tu akan menentukan permukaan kita ni sama ada uh, kasar ataupun halus. Sebab kalau kebiasaannya kayu-kayu keras berat ataupun heavy hardwood ni dia punya pos tu kecil-kecil macam lubang jarum memang kadang-kadang kalau dengan mata kasar kita ni tak nampak contohnya kalau kayu cengal, kayu giam, balau, red balau semua tu tak nampak tapi bila kita ketam dia akan dapat surface yang cantik sebab tu kayu tu adalah uh, baik untuk ukiran eh untuk bukannya big uh, bukannya untuk uh, buat perabot-perabot yang, yang biasa lah. And then untuk yang, kalau permukaan, kalau lubang postnya tu yang besar-besar, contohnya macam keruing, kempas, kapur, so itu yang akan menghasilkan permukaan yang, yang kata orang, lebih kasar dan perlukan sanding yang lebih lah. Eh? So bila kita pergi kepada solid wood ni kita kita akan fikirkan pasal sebab kita sekarang kita nak cerita pasal color pasal warna pada kayu tu sendiri. So warna kayu tu kita ada um, kita ada merah, kita ada kuning, kita ada yellow, putih, kita ada cerah, kita ada gelap eh. So ini adalah contoh-contoh kayu dekat dunia eh yang kita nampak warnanya berbeza-beza mengikut spesies kayu tu sendiri. Kalau kat Malaysia ni kita ada akasia tu kita ada kita ada warna coklat, akasia and bambu memang kita ada uh, yang lain tu cherry, ash kita tak ada lah. Yang lebih-lebih kurang kayu dia macam ash tu perupuk macam ebony ni kayu malam macam <coughs> uh, kayu-kayu ebony, kayu-kayu kayu yang warna lain tu kita ada purple heart kita pernah jumpa kat Malaysia. Purple heart warnanya warna memang warna purple. And then kalau kayu warna orange tu okay, macam sisi tadi warna kayu kelat. Eh. So kayu tu sendiri yang uh, ada corak-corak tersendiri pada kayu eh mengikut potongan yang kita buatlah. So, ini contohnya lagi um, kayu yang saya cerita tadi, Purple Herd ni. Warna Purple Herd. And then, Wenge ni uh, ada masuk Malaysia. Wenge. Zebra Wood pun ada. African mahogany kita banyak tanam. Dekat Malaysia, uh, ni kala-kala kayu eh. So, kalau kita ada dekat Malaysia ni, kita yang famous... Kalau kita tanya pasal kayu Malaysia famous uh, rubber wood lah, rubber wood meranti eh. So inilah warna rubber wood, kayunya warna cream, uh, eh, warna cream. Dan juga direct meranti warna merah kepada pada red brown lah sebab dia ni direct meranti sendiri pun dia banyak spesies. Dia bukan satu spesies. Banyak. Dia warna dia pun uh, mengikut uh, tempat duduknya pokok tu sendiri. Lagi tinggi atas bukit, lagi gelap lah pokok tu sendiri. Eh. And then kita ada nyatuh. Nyatuh ni memang popular lah. Nyatuh ni pun dia banyak spesies juga. Dia ada nyatuh kung, nyatuh contek. Eh. So bila nyatuh ni, uh, banyak player yang bermain dengan nyatuh. Tapi nyatuh ni kebanyakannya untuk untuk uh, bunga yang cantik banyak dibuat plywood dan juga banyak dihasilkan untuk buat pintu eh pintu pintu kitchen cabinet ke pintu solid door kita ke untuk buat paneling pun ada paneling di dalam dewan untuk buat table top pun ada dia buat dengan nyatu ni eh nanti untuk warna cerah kita ada kembang semangkuk yellow brown yellow brown or light sebab dia dia dengan set wood ni tak ada tak ada beza warnanya sama je untuk kembang semangkuk, mempisang, jelutong, ramin. semuanya warna warna uh, cerah lah cerah, eh dan ini kayu luar walnut dan juga tik yang biasa lah walnut ni memang uh, dia warna gelap sikit, warna coklat gelap dan tik ni Malaysia punya tik kita pun tak tahu nak cakap Malaysia punya tik tak tapi kita tanam tik. Banyak kita tanam tik dekat utara, dekat langkawi kita ada, dekat kedah kita ada, terpanjang highway tu pun kita ada tanam tik. Tapi tik kita ni sebenarnya tik daripada kalau ikutkan tu daripada benihnya daripada Burma, tik uh, apa ni golden tik. Kalau tik Indonesia tu tak sama dengan kita punya tik. Tik Indonesia dia uh, warna dia tak tak secantik warna yang ada di Burma. Burma punya tape lagi cantik. And then oak dan cherry lah. Oak ni kita ada dua. White oak dengan red oak. Beza dia uh, pada permukaan kayu tu sendiri dan juga uh, beza pada pokok lah. Dan oak ni daripada zaman perang dulu pun memang oak digunakan untuk buat kapal. Dan dia lebih kuat. Eh, Dan cherry ni tak banyak yang digunakan untuk untuk buat structure lah. Cherry ni memang dia warna palm, warna putih warna, warna merah cerah macam tu untuk buat banyaknya sebab dia punya figure dia punya figure tu cantik dia punya bunga pun cantik dan dia ni memang uh, cherry beige eh untuk buat untuk buat uh, veneer dan juga perabot yang cantik lah. so ini kayu-kayu Malaysia kita ada jelutong jelutong ni uh, light hardwood warna dia memang palm cream dan untuk beginner kepada Uh, pengukir biasanya akan gunakan Jelutong lah untuk belajar buat ukiran Dan juga untuk uh, Buat picture frame eh, Untuk buat molding picture frame Untuk buat Benda-benda uh, yang nak nak dihang untuk digantung Untuk bukan yang benda-benda Yang berat lah, benda-benda yang berat Untuk digantung, buat picture frame eh. So warnanya pun memang um, hmm. Dia warna krim, warna krim lah, warna bukan putih tapi warna krim. And then kita ada kapur. Kapur dengan keruing ni dia tak banyak beza, cuma kapur ni dia ada minyak. Keruing ni dia tak ada minyak. And then dia punya permukaan tu uh, kasar sikit, warna dia reddish lah. Reddish tu reddish tu dark coklat. Dark coklat. Eh, ini um, kayu kapur. So yang kayu kapur ni banyaknya kalau kita ni banyak orang-orang buat rumah lah untuk buat papan dinding, papan lantai eh. Ini kita ada agatis ataupun melayan kauri yang ini dah uh, memang bunganya cantik kebanyakan kalau dewan-dewan dewan-dewan bangunan-bangunan kerajaan dulu banyak gunakan agatis ataupun melayan kauri lah untuk buat paneling eh, paneling dinding ataupun flooring lantai dan juga kebanyakan uh, basket ball punya court pun banyak gunakan uh, kayu ni sebab dia color dia uniform dia satu color je dia tak banyak color dia tak banyak maknanya tak banyak tak ada striki tak ada belang-belang dia memang color dia um, uniform sama je kalau kita nampak that's why dia boleh buat untuk permukaan yang broad yang yang lebar tu untuk kita buatkan uh, menampakkan dia tak ada bertompok tampal lah. Eh dia semua warna yang sama je. And then kita ada kempas. Kempas ni warna dia merah. Kempas tualang dan keranji jelut keranji dengan kekatung ni warna dia coklat sikit. So kempas ni dia memang berbeza sikit dengan set, uh, dengan set wood dia sebab dia memang obvious. Dan kempas ni kalau untuk buat furniture memang cantik. Kempas, merbau memang cantik sebab dia uh, tak perlu untuk letakkan uh, coating lah coating yang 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 menutupi ira-ira kayu dia sebab dia mempunyai figure yang cantik. Eh? Dia ada sifat-sifat dia tersendiri uh, kayu kempas ni. Untuk meranti ni dia banyak jenis dareh meranti dan dareh meranti ni dia lebih kepada uh, sebenarnya dia lebih kepada Uh, buat kalau sebelah Europe banyaknya buat uh, door frame ataupun door jam kalau panggil kerangka jenang pintu sebab bila nak pasang pintu tu kita ada kayu di bangunan tu kan so that kayu yang jenang tu kayu yang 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 di pintu tu yang dipakai uh, dalam nanti sebab dia ni um, antara kayu-kayu yang famous lah untuk kita ekspor ke, ke luar eh Rengas ni kayu dia memang cantik, tapi nak bekerja dengan dia tu memang um, nak kata suka tu tak suka sebab dia ada satu chemical tu yang boleh melukakan kita. Eh, dia punya getah dia tu memang uh, antara getah-getah yang berbahaya lah. Kalau basah kita tak boleh sentuh lagi kayu ni. Kita kena tunggu dia kering betul baru so, kita boleh proses dengan dengan uh, proceed dengan produk seterusnya lah dan dia punya permukaan figure memang cantik selain daripada rengas yang punya warna macam ni, uh, terak dan keledang pun punya warna yang macam ni juga Eh, and then kita ada kayu malam yang kita cerita tadi uh, dia ada striki emas ada benang emas kayu malam, ini adalah kita punya ebony lah, tapi kayu ni pun sebenarnya dekat um, Sabah dan Sarawak je yang ada Sama juga dengan belian Belian dekat Semenanjung kita tak ada Tapi Sabah dan Sarawak je kita ada belian The, Belian ni kalau dekat international Dia panggil ayamun lah kayu yang paling keras lah Antara paling keras yang ada dekat Malaysia So ini merbau Pun cantik juga dia punya figure Macam contoh tadi ukiran Yang dibuat dengan kayu merbau Dia ada deposit warna kuning dan merbau ni dia ada dua warna. Satu warna orange macam ni ataupun nak kata orange tak orange. Nak kata yellow pun tak yellow tapi dia punya warna tu memang unik. Ada satu lagi yang warna merah. Warna merah ni memang dia ada ekspektif dia tersendiri. Kalau buat bekerja bekerja dengan kayu merbau ni dia akan tinggalkan kesan-kesan warna tu di tangan kita lah di mesin tu sendiri ya. Eh. Sebab warna dia tu memang um, kuat. And then kayu yang ni kembang semangkuk yang warna pump, warna warna putih krim. Um, kembang semangkuk ni dia punya kelebihan adalah silver figure dia tu. Corak-corak emas yang keluar daripada kayu tu sendiri. Eh, yang yang keluar daripada kayu tu sendiri yang menghasilkan satu permukaan yang cantik ni kemas mangkuk sebab dia kayu ni dia mempunyai uh, jejari lebar so dekat jejari tu dia akan menghasilkan silver figure ni dan juga kayu karas ataupun mempisang sama cuma karas dan mempisang ni warna dia lebih yellowish sikit lah lebih kuning sikit mangkuk ni lebih light sikit so kita akan pergi kepada timbul processing Oh, ataupun ada soalan yang kita nak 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 kita dulu moderator ataupun kita teruskan saja hmm. uh, apa ya yeah, kita teruskan dulu kita kita Nanti tu alright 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 okay section so, right. uh, untuk proses timber ni proses ni kita tak tahu end product kita tu kita kena setting lah kita kena set sama ada kita set proses kita ni kepada uh, construction kepada furniture kepada uh, cabinet ataupun kepada kapal eh tapi dia punya processing tu sama saja yang first kali kita kena cutting so cutting and ripping ni kita akan pergi satu slide lagi nanti dan juga kita kena planning yang ini yang kita cerita yang planning untuk menghasilkan pungkak yang cantik. Kemudian tu kita ada shaping. Shaping ni untuk membentuk kayu ni. Kita boleh bentuk dengan uh, sama ada wood bending. Eh, kita boleh bend kayu tu tapi dengan certain radius dan certain species lah. Tak semua species boleh di bending. Contohnya kalau species kat Malaysia ni saya yang pernah saya buat. Um, wood bending ni kita pernah buat dengan kayu seperti, kayu meranti, kayu Uh, sesendok dia ma boleh bending tapi dia tak boleh uh, dalam radius yang kecil lah, untuk setakat dapat curving yang bagi uh, uh, shape untuk armrest, untuk backrest tu kita boleh dapat dalam radius 400 450 ke atas, 400 ke atas tu memang kita boleh uh, bending dia dan dia boleh sustain dan untuk bentukkan kayu di sebelah tepi ataupun molding kita pada edge router ataupun molder eh. Kita akan pakai spindle mata yang bateri yang berpusing lah. Ada shaping dia kita boleh buat carving. Eh untuk ukiran ni yang kita ada ukiran kasar, ada ukiran halus. So kita kena tengok pada artwork kita lah eh. Tapi sebelum untuk carving, sebelum untuk routing, sebelum untuk bending. Uh, penting cutting Potong dan belah. Dan juga ketam. So bila benda tu dah potong, belah, ketam baru kita dapat buat benda ni. Sama juga dengan tening. Tening ni dia shaping keseluruhan kayu tu dalam bentuk bulatan eh. And then selepas shaping kita akan pilih uh, sambungan apa yang kita nak guna. Jointing apa yang kita akan gunakan. Sama ada uh, kita nak gunakan tenon, kita nak gunakan motai. So jointing nanti kita akan... Uh, ada satu slide lagi. And then kemudian tu kita pergi assembly lah. Selepas assembly kita pasang-pasang semua. Ada yang uh, separuh pasang. Ada yang pasang keseluruhan. And then kita akan finishing kan dia. Kemas, kemaskan dia dengan leka lah. Dengan uh, sama ada itu pilihan customer lah. Sama ada uh, warna yang solid untuk melitup permukaan kayu ataupun tidak. Tapi yang kita nak cerita sekarang adalah kita tak tutup permukaan kayu tu sendiri. Sebab kita nak tengok. Kecantikan kayu tu sendiri. The beauty of timber tu sendiri eh. And then kita packing lah untuk hantar ke customer. So dalam kita dalam cutting ni kita akan... Cut to width, cut to length, surface planning. Ha, itu yang paling utama the first step. Sebab apa? Sebab dalam masa cut to width, cut to length, cut, cut to planning ni adalah melibatkan costing. Contohnya kalau kita kena faham yang kayu ni dia ada melintang dan menegak eh satu permukaan papan tu papan tu kalau kita start daripada uh, daripada permukaan muka daripada hujung cross section ke hujung cross section yang lain tu so itu adalah kita panggil membelah maknanya kita bukan melintang urat dia kita mengikut urat dia kita panggil belah kayu tu eh tengah-tengah -tengah orang tu uh, tu dia panggil potong dengan belah ni sama dia tak sama sebenarnya Potong adalah melintang urat ataupun uh, melintang urat. Tapi belah ni adalah mengikut urat. Eh? So belah dengan potong ni mata dia pun berbeza. Gaji kita guna pun berbeza. Cutting angle yang kita guna pun berbeza. Eh? And then bila kita dah potong, kita dah belah kepada saiz yang kita nak, kita akan surface planning. Empat-empat muka. Eh? Kesemua muka yang kita nak ketam, kita nak belah kita mestilah mendapat permukaan yang licin dan mendapat permukaan yang baik. Sebab apa? Sebab kalau kita ketam dan belah tu permukaan kita tak baik, nanti kita nak buat jointing kita jadi susah. Sebab kalau kita potong, tak dapat 90 darjah. So bila kita join nanti, kita punya perabot kita ataupun benda kerja kita nanti tak akan dapat angle yang betul. Bila tak dapat angle yang betul, itu yang menjadi kadang-kadang kursi tu kaki dia tiga, dia akan naik satu. Sebab dia punya tak simetri, bukan tak simetri, tak tak cukup darjah yang sepatutnya. Eh? And then selepas pada kita potong, kita belah, kita ketam, dah dapat permukaan yang baik, kita akan pilih apa join yang kita nak guna. Sebab join ni sebenarnya dia ada tiga, ada tiga aja. Sebab kita ingat kita kena ingat kayu tu ada enam permukaan kita ada hujung uh, cross section kita ada tepi side and then kita ada face so bila hujung bertemu dengan hujung ataupun cross section bertemu dengan cross section kita panggil tangga memanjang so dalam tangga memanjang tu dia ada banyak jenis tanggam ada tanggam finger joint ada tanggam ribbit joint ada tanggam scarf joint eh ada half lap joint so kat situ banyak jenis tanggam And then kalau kita panggil, kalau kita tanggam tepi bertemu dengan tepi, kita ada tanggam melebar. Tanggam melebar ni sama ada kita panggil uh, lidah dan lura. Macam bawah ni kita ada rebate joint. Yang sebelah tu kita ada dovetail <coughs> joint. Contoh tanggam yang melebar ni kita pasang flooring lah. Dia dekat lantai tu dia ada ong angle and then kita pasang untuk dia dapat ataupun permukaan yang lebar ataupun butt joint yang kosong saja kita cuma letak glue eh okay. and then untuk tanggam pemidang tanggam pemidang ni ada ataupun tengah panggil tanggam pemidang tengah panggil tanggam siku dia bertemu antara uh, cross section dan muka so bila cross section dan muka ni banyak jenis tanggam yang ada sama ada motif tenon Motis and tenon, kita ada uh, dowel, kita ada dovetail, kita ada half lap, kita ada mitre. Eh. So join tu, join apa yang kita gunakan untuk menampakkan kita punya hasil yang cantik. Sebab kalau join tu nampak, kita akan gunakan join-join yang bermutu tinggi lah. Uh, Tanggam-tanggam yang bermutu tinggi, contohnya macam tangga dovetail bila sebab tangga dovetail ni menunjukkan hasil kerja yang begitu halus eh ataupun tangga uh, half lap miter itu semua nak memerlukan precise ataupun ketepatan yang uh, dalam masa pemotongan so itu yang kita cerita pasal untuk uh, join kayu join kayu lah and then kita pergi kepada uh, plywood so kita habis kayu tadi kita pergi kepada plywood so daripada sini uh, kita saya simpulkan sedikit yang tadi tu semua adalah solid timber di mana solid timber yang kita cerita daripada awal tu adalah kayu-kayu uh, structure and then yang yang kemudian tu kita pergi kepada kayu-kayu kecil and then kita pergi kepada kayu-kayu uh, yang uh, Lembar ataupun veneer Veneer ni yang kita peel lah So dalam veneer ni Kita menuntuk selep Selepas kayu tadi tu Salah satu dia uh, Yang keluar ni adalah plywood Saya dalam Topik yang ini saya tak sentuh Komposit eh <coughs> Saya sentuh um, Plywood dan juga uh, Yang Yang menampakkan Kayu bukannya yang dah di ya dah diracik, diserpai dan di glue press kan jadikan satu bot. Ah ha, itu yang composite. So itu yang part lain sebab dia uh, ada benda-benda lain. So yang ini proses untuk menghasilkan plywood sebab plywood dengan LVL ni dia nampak macam sama tapi dia tak sama. <tuh> so hasil kita memang daripada hutan Daripada hutan ni dia akan uh, potong balak bawa ke manufacturer untuk kilang. So di kilang tu dia akan buang kulit dia dulu. Dibakar. Dalam semasa dibakar ni <coughs> dia akan. Sebab spesies-spesies untuk menghasilkan plywood ni adalah kebanyakannya uh, light hardwood lah. Kayu-kayu keras sederhana. Dan dia masa dibakar ni dia akan buang semua kulit-kulit luar dan juga sedikit set wood eh. And then dia akan pergi kalau sekarang ni dia terpaksa ada satu mesin lagi dipanggil scanner. Sebab apa? Sebab dalam kayu balak kita sendiri ni kita pernah terjadi uh, untuk pil veneer ni dia pakai satu mata pisau. Mata pisau tu panjang. Eh kalau mata pisau mata untuk asah pensel tu dia pendek je lebih kurang satu inci tapi kalau mata pisau untuk veneer ni dia punya panjang dia sembilan kaki sebab dia punya lebar untuk pil tu lapan kaki so dekat masa-masa pil tu dalam kayu tu ada besi ataupun ada paku ada ada apa ada benda-benda yang tak sepatutnya ada di kayu tu eh so dia akan masuk satu scanner dulu dan scanner tu akan menentukan ada tak barang yang dia akan detect lah. Kemudian tu dia akan potong uh, kad tuleng 8 kaki setengah untuk uh, dapatkan panjang dia. And then dia masuk dekat veneer peeling. So di veneer peeling ni, dia akan peel uh, veneer ni ketebal 5mm. 5mm dia peel kat sini lah yang cerita tadi tu. Kalaulah ada paku satu satu mata tu untuk diasah mengambil masa. So dia akan mencacatkan permukaan tu sendiri sebab meninggalkan satu kesana. Lah. Sebab log kita ni uh, banyak banyak sumber ada yang daripada uh, apa ni tepi pokok dan eh, tepi pokok tepi jalan dan juga ada yang daripada plantation. So dekat plantation tu kadang-kadang ada yang paku pokok tu, ada yang letak poster eh dekat dekat tepi jalan tu ada yang letak poster, ada yang letak iklan. tu paku tu tinggal di dalam kayu tu selepas dia grow. And then bila dia dah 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 masuk ke dalam, kita dah tak nampak. Tapi bila dia kena pada mata pisau tu sendiri, ia akan menghasilkan kecacatan lah. Akan merugikan uh, pengilang. Eh? So, selepas dia veneer, dia peel, dia akan potonglah panjang-panjang uh, 8 kaki and then dia akan dry theme, dry uh, veneer tu sehingga 8%. 8% eh. Kebiasaannya untuk veneer ni, kita kena dry dia uh, 8 hingga 12% lah. Sebab kalau lebih pada tu, veneer ni akan mudah dikena serang anak-anak dalam dalam pembuatan plywood ni dia punya treatment dia adalah pada glue dan juga drying tu sendiri so dekat sini dia akan keringkan betul-betul and then dia masuk dalam uh, glue spreading untuk letak letakkan glue atas dan bawah and then dia akan press kepada uh, beberapa ply yang dia nak lah yang contoh gambar flash yang bergerak-bergerak tu So daripada situ susunan dia tu adalah uh, 90 darjah. Kalau satu ke utara, satu lagi ke ke uh, barat. Eh dia tak dia tak ikut utara-utara semua. So kita akan tengok aero merah dan aero hitam tu kan. So dia akan laminate based pada berapa ketebalan yang kita nak lah. That market price uh, market uh, size yang ada untuk playbook ni dia starting dengan 3 mm sampai maksimum uh, 25 mm lah yang setakat kita ada dekat, dekat market lah. So dia akan naik 3, 6, 9, 12, 15, 18 dan 25 mm. So untuk uh, untuk plywood eh. So selepas plywood, ini plywood kalau untuk um, veneer face. Veneer face ni maknanya veneer yang yang cantik untuk menghasilkan decorative plywood tu bergantung kepada di mana dia potong, macam mana dia potong uh, kayu tu. So figure tu akan keluar mengikut yang inilah eh. Kalau so, kalau yang dipotong yang gambar pertama sebelah kiri saya ni dia kita akan nampak growth ring lah. Dia nampak dia punya urat dia tu naik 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 ke atas. Dan di sinilah kalau uh, masa buat veneer ni lah bunga-bunga yang cantik ni dibuat buat uh, perabot-perabot yang cantik dicantum untuk dapatkan efek-efek yang lebih menarik. Contohnya kalau tadi dia buat bunga-bunga tapi kat sini kita boleh buat butterfly. Bunga-bunga eh. yang menarik di atas uh, permukaan panel tu lah. So ini cara yang dia ambil potongan-potongan um, kayu ataupun veneer eh, untuk menghasilkan permukaan yang cantik. So dia akan jadilah veneer Uh, permukaan plywood macam ni lah eh dia ada yang <coughs> uh, bergantung kepada spesies apa yang dia buat face and back face and back core dia punya uh, permukaan terakhir yang dia punya itu. and then kita pergi kepada laminated veneer lumber oh, so that laminated veneer lumber ni uh, dia selepas kepada plywood So that, laminated veneer lumber ni kebanyakannya uh, digunakan untuk membuat benda-benda yang curving, benda-benda yang yang benda-benda um, yang ada lengkuk-lengkuk dan juga dan juga yang berbentuk ataupun berradius eh. So dia punya ni adalah bukannya veneer tapi strip eh timber strip. Dia punya thickness dia, any desired thickness. Dia punya surface dia, surface dia sendiri. Dia punya shape dia, dia memang boleh buat band lah. Eh, sebab kalau di, di negara luar, LVL ni pun dah banyak digunakan untuk buat uh, structure. Dan kalau kita kat Malaysia ni, banyak dah gunakan yang buat office chair. Eh, kalau kita tengok, kita punya backrest kita tu, banyak pakai... Uh, LVL laminated veneer lumber dan dia ni memang uh, memang di memang kebanyakannya dibuat untuk buat benda-benda yang curving lah benda-benda yang berbentuk shape ada shape. So dia sifat dia memang uh, lebih kurang solid wood lah dia tak tak ubah dengan solid wood cuma ditambah lagi properties dia dengan uh, gam-gam ataupun glue yang ada tu dia boleh buat any size yang kita nak dan dia boleh buat bentuk apa yang kita nak. So itu LVL. And then kita pergi kepada structure dia lah ni glue lamp kita lah. Glue laminated lumber. So dia punya proses uh, daripada hutan tu log dia belah jadi structure timber. So daripada structure timber ni dia akan control drying dulu untuk dapatkan 8 eh 12 hingga eh, 18 hingga ke 22 MC untuk dapatkan dia punya moisture content dia. Uh, and then bila dah dapat kat situ dah moisture content, dia akan buat strength grading dia. Lepas strength grading, dia akan tengok kalau kayu tu pendek, dia akan buat finger jointed untuk sambungkan kayu tu. Dan juga dia buat uh, pengetaman lah, planning. Untuk, sebelum letakkan gam tu, dia akan plan, planning dulu untuk dapatkan dia punya uh, permukaan yang muka bertemu muka dan dia tak ada tak ada air di dalam tu tak ada angin ataupun tak ada ruang di dalam tu supaya dia punya pelekatan tu dia lebih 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 kemas and then dia akan press sampai size yang dikehendaki and then resizing balik resizing balik untuk uh, dapatkan size yang dikehendaki eh so ini adalah contoh glue lamp yang digunakan yang gambar warna dalam dewan tu adalah uh, di ITB Bandung eh ITB Bandung uh, Jakarta yang gunakan glue lamp yang gunakan tu and then ini bawah tu adalah museum yang gunakan glue laminated dan jambatan yang gunakan glue laminated sebab glue laminated ni dia boleh buat uh, sepanjang mana yang kita nak tapi Uh, based pada pengalaman tu dia ada masalah daripada segi transportation so, dia punya dia punya lab, dia punya ni pun ada limitation lah based pada transport yang kita nak guna juga dan juga warehouse yang kita nak buat glue lab. And then dekat Malaysia ni kita ada satu yang MTIB punya. Ini kita punya unit uh, timber building kita di Johor Bahru. Kita ada glue lamp dan bangunan ni memang dibuat daripada glue lamp, kayu kekatung yang kita buat eh um, saya ingat 10 12 tahun lepas lah kita buat kayu, uh, bangunan ni sekarang pun masih ada lagi sekiranya kalau nak pergi tengok that, uh, building lah di di Johor Bahru di saya pun lupa nama tempatnya apa tu tapi di Johor Bahru lah di JB uh, kita buat ni dengan dengan Usama Woodspill dan juga uh, 2 3 company lah And then this bangunan semua banyaknya structure glue lamp. And then dia punya atap pun memang atap kayu. Dia punya cladding dia tu sedikit ada uh, kaca. And then yang lain tu kebanyakan semua kayulah kita guna untuk uh, bangunan ni. Dia ada tiga dewan eh kat sini. So yang sekarang ni latest kita ada dengar yang cross laminated timber. That cross laminated timber ni pun dia lebih kurang glue lamp. Tapi glue lamp ni more on kepada untuk buat kayu structural. Tapi cross laminated ni dia lebih kepada untuk pergi kepada panel. Untuk buat panel eh. Dia lebih lebih lebar dan lebih panjang eh. Kalau glue lamp ni dia tak dia tak melebar. Dia tak lebar sangat. Dia cuma untuk buat uh, structural. Tapi kalau laminated ni uh, cross laminated ni dia boleh buat satu papan yang lebar lah. Satu papan yang lebar tu so, contohnya ini adalah bang, uh, apa ni display. Cross Laminated Timber di London eh, yang dia buat bangunan lah. Tapi dia kepada production dan juga transportation lah, sebab benda ni dia boleh melebar sepanjang mana kita nak tapi transport kita nak bawa tu pun kita ada masalah jugaklah. Eh. So saya rasa itu sajalah presentation saya petang ni. Saya serah ke moderator lah kalau ada uh, soalan ataupun apa. all right. <laughs> thank you, mr. amri. Um, thank you you for such an interesting topic for today's talk. i hope that everyone is taking notes on what mr. amri j just now said. and all of it is very good knowledge and the knowledge that mr. amri given are very valuable. and i hope everyone can learn something from it. And now will be the Q&A section and I see in the chat box there are a lot of questions <laughs> maybe the student will be curious about. So, Mr. Amri, are you ready for the Q&A section? <laughs> okay, okay, okay. <laughs> yeah, yeah, so we look through together like, what the student will be asked. Alright. Alright, so... for the first question from B. Okay, hi Miss Amri, may I know what is your most favorite and fitness work piece that you have ever made? Ah. Uh. Oh, work piece yang I pernah buat untuk hmm. uh, ni ada satu project untuk dipamerkan di Milan menggunakan kayu merbau. Uh, tapi sayangnya saya tak ada gambar kat sini Untuk saya share Dan dia punya workpiece tu memang uh, Memang challenging untuk dibuat Sebab kayu uh, Merboy macam kita cerita tadi kan Dia punya karakteristik Dia ni memang uh, Memang uh, Apa ni kata orang Dia ada chemical dia tersendiri So bila buat tu Tangan kita semua jadi merah Hitam semua kan Tapi dia punya hasil dia tu memang uh, the best lah kita dapat pamerkan uh, that work piece tu di Milan di bawah uh, Tanggam Studio yang MTIB punya untuk student-student eh, untuk student untuk designers-designers di bawah MTIB kita ada satu namanya Tanggam Studio kat situ nanti uh, kat situ kita memang banyak buat work piece untuk uh, designers lah and then the I Alimbay mean, work piece tu yang saya cerita tadi lah satu Coffee table And then memang kita bawa balik tu dan Sayangnya that coffee table tu sendiri dah dihadiahkan kepada one of minister lah Oh that that means still uh, have the pameran betul tak ah, <laughs> so betul so next time we can We <laughs> can book <work> in <laughs> uh, And yeah, look betul. through for the artwork. work ah. Alright so for the Next question is from Anis Sofika. Uh, boleh saya tahu apa faktor-faktor yang membuatkan kayu yang boleh dipengkokkan? Oh, oh okay. Oh, interesting yeah. soalan. Mm, yes. Wah, wow. ini kan. Kalau nak cerita, Pasal wood bending ni, uh, kayu ni sebenarnya dia uh, 60% dalam kayu tu adalah air, adalah water. So mm, dalam yes. kayu tu kita ada um, fiber antara fiber-fiber ni so ada yang kayu tu short fiber ada yang kayu tu long fiber so bila kita tengok kayu ni sendiri uh, satu keping kayu bila kita letak di depan kita secara horizontal atas dia tu dan bawah dia tu bila kita bend dia tu atas dia tu akan jadi stress bawah dia akan jadi depress So bila antara fiber dan fiber ni bila ditarik dia akan fiber ni dengan dengan yang satu fiber lain tu dia akan loss. Loss contact. Maknanya dia akan rupture lah. So dekat sini kalau di uh, soft softwood dia tak ada fiber. Apa dia manggil nama tu? Dia bentuk dia lebih panjang. So bila dia softenkan wood tu, dia steamkan kayu tu, dia kayu tu. Contohnya kayu tu panjang panjang dia 2 um, kaki ataupun 600 mm. Bila dia dah softenkan kayu tu, dia press kayu tu daripada end to end daripada cross section to cross section from 600 mm to 550-540 meaning, meaning that he come to uh, from the long come to the shorter 50 mm and then after that they take it out softening back and then they try to long uh, panjangkan balik kayu dengan cara bending so the fact yang paling utama yang kita nak tahu untuk kita bending kayu ni adalah fiber kita tu panjang ataupun pendek so far that's one uh, yang kita cuba dengan seperti seperti kita dapat buat kurang sikit rupture dia kempas kita susah nak buat sebab kita tak dapat green timber kita cuma ada KD timber So uh, kita tak cuba buat lagi. Tapi so far kalau kepas dalam bentuk sizing yang yang tak begitu tebal contohnya antara 8 to 12 mm dia punya thickness kita boleh bending dia rasanya tak ada masalah. Tapi dalam bentuk LVL lah bukan bentuk one piece to 50 mm 50 mm lah. Okay. Alright. So, mm, yeah. So, hope that Anis Shafika can faham Anis Shafika. And yeah, yeah. So, another question from Aisha. So, uh, Mr Amri, boleh saya tahu apa yang akan dilakukan untuk lebihan kayu-kayu semasa menghasilkan sesuatu kaya? Hmm. Oh so for the <laughs> Benda ni uh, very subjective lah kalau kita nak ceritakan sebab sebenarnya daripada segi sustainable ni kalau daripada apa yang kita plan daripada sebatang pokok tu sendiri uh, kayu tu sendiri pokok, uh, pokok pokok tu sendiri kita jadikan sama ada sound timber ataupun yang lebih baik kita jadi structure timber and then dia the punya branches dia akan pergi wood chip dia akan pergi kepada komposit kan dan daripada segi situ bila kita buat kerja kebanyakannya that's why kalau kita buat furniture yang paling panjang dalam furniture ni adalah bed post ataupun rail katil lah enam kaki and then yang lain tu semua tak panjang lebih kurang empat kaki macam backrest chair, pak kaki. So ada part-part yang kita kena designkan dia supaya kayu-kayu short, short, short length ni kita boleh guna. Contohnya kita boleh hasilkan kumiko macam tadi kan. Tapi kena workmanship yang tinggi lah. Uh, workmanship, workman skill yang yang bagus untuk menghasilkan benda yang bagus. Tapi kalau dekat Malaysia ni, kita punya customer yang kadang-kadang menjadi masalah sebab dia tak memandang kepada workmanship dan juga work skill tu dia pandang kepada that benda yang ada kat depan eh sebab sekarang teknologi pun ada untuk menghasilkan komiko dengan laser pun kita boleh buat tapi dia tak sama dengan apa yang dihasilkan dengan tangan that production eh sama juga kalau kita tengok seorang tukang jahit eh tukang jahit apabila dia berkarya dia tahu di mana nak ambil kain dan jenis apa yang dia nak ambil kain tu sebab dia faham dengan kain tu kalau orang tu datang menempah dengan dia untuk pergi makan malam so dia tahu kain apa yang sesuai untuk pergi makan malam sebab dia tahu dalam makan malam tu ada lampu ada ada bling-bling kan so benda tu nak nampak glamour so dia tahu what kind of textile they are using tu make a baju sama juga dengan kita as a designer as a maker we must know what the requirement of the customers if customer needs to be to be a long lasting furniture so we know what the kind of timber and then hasil hasil, -hasil karya tu bila kayu-kayu yang lebih tu kita kena designkan untuk menghasilkan benda-benda yang benda-benda yang lebih kecil sebab sebenarnya daripada segi kayu ni sebesar-besar kayu sekecil-kecil kayu semuanya boleh digunakan last kali akan jadi pucuk cakul akan jadi arang ha eh? hmm, yes right. itu adalah sharing yeah. tak semestinya tak semestinya <laughs> kita kena follow yeah. right? betul betul so uh, maybe every time you want to do something you need to plan first lah nanti macam yeah. mana untuk susunkan so that Takkan baca banyak itu kayu so, uh, Sebab bila you buy that raw material You know already what the cost of raw material And then you know already how much you want to sell that kind of thing So bila ada lebihan tu Sebenarnya benda tu adalah mendatangkan keuntungan Sebab raw material tadi you dah kira yang awal kan So sebenarnya kat situ lah uh, Challenge kepada designer untuk menghasilkan benda yang benda-benda yang um, berfaedah. Contohnya macam phone holder, bukan besar pun kayu kita gunakan. Just one pitch, one inch and four four inch untuk dapatkan satu phone holder kan? Okay. Yes, betul. Hmm. And so for the next question, also okay. oh, ask from Aisyah. So macam mana nak tahu jenis kayu yang digunakan dalam pemberian perabot, tuan ada tips tak? <laughs> Untuk... hmm. uh, Jason, kalau okay, kita sebut furniture ni, very subjective. Okay. Furniture, uh, furniture ni, perabot ni, kita tengok dekat mana kita nak gunakan uh, perabot tu. Indoor, outdoor, uh, indoor aircon, uh, indoor big space, indoor small space so that kayu-kayu ni sendiri dia akan mendatangkan kecantikan tersendiri eh sebab ada kayu tu bila dia di tempat yang besar tapi dia tak cantik tapi kalau di tempat yang kecil dia cantik ha, macam tu so sekarang kita kena understand kayu yang kita nak beli ni kayu yang kita nak nak gunakan ni untuk di mana tempat letak dia siapa yang nak guna dia eh sebab kayu ni dia boleh cantikkan lagi dengan berbagai cara sebenarnya tapi yang kita nak cerita hari ini adalah keaslian kecantikan kayu tu sendiri sebab kita tak nak kita cantikkan kayu tu dengan uh, epoksi dengan coating dengan finishing yang lain dengan staining kan kita nak nak cerita hari ni pasal cantik kayu tu adalah hasil natural yang ada pada kayu tu sendiri So macam Cik Aisyah tanya ni untuk pembelian kayu digunakan perabot tu it depend dekat mana nak digunakan dalam perabot tu. So sebab tadi yang data kita bagi tu kita ada density. So bila density tinggi kayu tu lebih lebih elastik, lebih lebih elastik tak mudah patah. So kita boleh gunakan untuk buat apron, untuk buat kerusi. And then bila kayu tu durability dia lebih, kita boleh gunakan dia untuk buat outdoor. Eh, kalau figure dia cantik kita guna, boleh gunakan dia untuk buat papan muka laci ataupun di atas uh, dining table permukaan yang besar meja yang meja makan kan untuk dapatkan figure yang cantik sebab kayu tu punya punya permukaan pun cantik. Eh? Okay, alright. So uh, from another question from Dr. Siti Suhadi So, uh, bagaimanakah cara supaya setiap batang pokok dipotong dan dibentuk supaya pembaziran kayu tersebut dapat diminimumkan secara pengeraran sementara mengekalkan kualiti dan ketahanan Okay um, so, Tadi kita masuk dalam timbul processing tu sebab doktor punya soalan ni batang pokok. So, kita, kalau kita, daripada batang pokok tu, um, processing yang keluar daripada log daripada hutan tu, kadang-kadang tu, semasa penembangan pokok tu sendiri, kita ada defect-defect tertentu. Contohnya, batang pokok tu dia jatuh atas batu. So, dekat situ dia ada... Um, ada dipanggil retak melintang eh yang kita uh, kita tak nampak tapi setelah kita potong dan kita ketam baru kayu tu kita nampak retak melintang kat tengah eh so itu adalah major defect lah dalam dalam uh, grading selepas dibawa kepada ke kilang kayu tu akan dipotong mengikut saiz dan saiz tu mengikut order yang diterima ataupun tempahan yang diterima that size tu sendiri selepas dipotong sebab dipotong ni kalau kita ikutkan di somel tu dia akan gunakan bandsaw bandsaw ni dia punya ketebalan dia antara 1.2 hingga ke 3 mm depend lah tengok tip dia tu berapa so dekat situ tu pembaziran tu dah recovery tu tu dekat 3% dah buang sebab dah jadi do, dah jadi dust eh dekat situ kemudian tu bila dah dipotong dah jadi papan untuk mengelakkan lagi pembaziran, di situlah diwujudkan satu um, satu sistem dipanggil MGR, Malaysia Grading Rule. So di sini selepas kayu tu di surface dry, dikering permukaan, it depend pada spesies kayu tu sendiri. Kalau kayu tu kalau macam merpau ataupun melunak, dia punya surface dry tu akan ambil masa lama sikit. Surface dry ni adalah kering permukaan sebab kalau kayu tu selepas digegaji terus digrading, kita tak akan nampak defect selepas dia kering permukaan, kering-kering permukaan tu, kita akan tengok apa defect yang ada, so dia akan degradingkan mengikut kategori apa yang nak guna kalau macam kayu tu dah ada defect-defect yang teruk so dia akan re-sewing untuk jadikan kayu-kayu yang untuk boleh buat perabot, tapi kalau kayu tu cantik, bagus, dia akan gunakan untuk structural, dan kayu tu kalau pendek dia akan sambungkan untuk jadikan glue lamp itulah untuk uh, sustain kita lah untuk masa akan datang untuk kita elakkan pembaziran daripada segi penggunaan kayu Boleh doktor? Alright. Oh, um, yeah. So, uh, Mr. Ami, I have another question right. from me. Okay. So, um, yeah. So, uh, like your previous slide, You are you are the yang some upward dia punya pattern semua kecil kecil tiny one. So how to yes. make sure that all the things when you do you uh, you dapat buat dengan smooth smooth lah. Okay. Nah very concentrate or any <laughs> technique can, technique can be given okay, okay, that tuan moderator cakap tu pasal kumiko right ya yeah, ya yeah, ya yeah. kumiko kumiko ni sebenarnya ia adalah dia uh, menggunakan kayu-kayu yang kecil macam uh, moderator cakap tu so semua kayu-kayu tu dia akan ada satu template ataupun jig yang yang digunakan untuk memotong dia dia akan precise lah dia akan mengikut benda yang sama. Contohnya kalau dalam video tadi kita tengok dia nak potong pun dia selepas dia potong dengan gergaji dia akan potong pula dengan pahat untuk mendapatkan panjang yang sama. Eh, bila dia dah dia dah potong dengan pahat, bila dia gergaji untuk membuat uh, membuat uh, groove ataupun lurah dia akan menggunakan tik kalau kita panggil dalam perabot jik lah Kalau dalam bahasa tu acuan lah Acuan yang digunakan Untuk mendapat lubang dan garisan yang sama Sebab nanti kalau Benda tu um, Terlampau loose Dia akan tanggal juga nanti Eh sebab benda tu Kalau kita panggilkan dia Dia sebenarnya dia tak adalah uh, Load bearing Dia cuma uh, ketahanan biasa Saja sebab dia bukannya untuk structural dia adalah untuk pedeling yang tak men tak menahan bearing yang ada di atas. Boleh faham? Alright, boleh. <laughs> so, hmm. benda tu kan kalau kita nak cerita yeah, Sebab yeah. tu nak tunjukkan that video tu macam mana dibuat eh? Hmm. Ha? hmm. Tapi untuk untuk mendapatkan jawapan yang baik dia ada video yang panjang macam mana dia buat benda tu tapi kita kat sini kita masih terhad so I cuma cari yang lebih lebih senang untuk difahami lah sebab so, benda tu dekat Malaysia ni tak banyak player yang ada untuk buat komik tu it's interesting untuk kita untuk kita buat sebagai satu design kita lah sebab so, sekarang ni laser pun dah banyak buat benda-benda yang macam tu tapi bila laser dia tak ada dia tak ada sambungan dia memang one piece kalau komikor ni dia memang ada skill kat situ lah. Dan juga warna-warna warna kayu tu penting yang kita kena tahu. Dapat combination yang cantik lah. Ya betul. Because yang laser mungkin yang terlalu tiny one dia tak boleh buat macam guna skill tangan. Betul. Skill tangan betul tak? Betul. Hmm. Tapi kita boleh cuba dengan saiz yang big scale dulu Saiz yang besar, and then kita Once kita dah pickup, kita dah main, kita boleh Kecil, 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 kecil dan Makin kecil lah Jadi, yes. itulah kita boleh gunakan semua kayu off-cut orang yang Yang tak guna Alright, oh, so I think, um, uh, that's all for the Q and A section. And thanks again for Mister Amri to reply all the questions from the audience. And I hope everyone will know more about the Malaysian wood and design better after Mister Amri explained so patiently and very clearly to us. Well, time always goes fast. And although we would love to hear from Mr. Amri more about the wood and the design, but the time takes away faster than we thought. So thank you again, Mr. Amri, for giving us such a brilliant talk and regarding all the beauty of the Malaysian wood and design. So I hope that we will meet again, and until then, everyone, so our talk will be end here. So before that, stay tuned for tomorrow morning talk on the introduction of NST by Azizi Musa and stay safe and keep following SOP for everyone. Thank you and wish you have a nice day and see you tomorrow.